Dalam Sarah harap yang terbaik je lah, doakan. Itu je yang selalu Sarah harapkan every time, every time. Sarah harapkan yang terbaik. Sarah, actually Sarah dah tak nak komen dah pasal tu lagi. Hari tu dah last kan, dah last, korang dah tengok. So itu saja. Sarah dah cakap apa yang Sarah nak cakap. Sarah dah malas sebab Sarah nak move on. Sarah nak move on, Sarah ada banyak benda Sarah nak buat dalam hidup Sarah. Alhamdulillah Sarah baru je complete kan 60 episod dan sekarang ni Sarah 40 episod. So ikutkan Sarah complete 100 episod. 100 episod dalam masa 6 bulan. So Sarah rasa, ha betul. Rasa tak ada orang yang buat macam tu eh. Tak ada. Ha. So segala-galanya terserah kepada mahkamah lah. Ya betul. So Sarah sekarang nak fly high. Even in fact besok after dah settle semua mahkamah, Sarah akan fly pergi Jakarta besok. Wow. Yes, Sarah perlu fly sebab Sarah ada kerja kat sana. Ya. Shooting tawaran. Yes, yes, shooting dan juga photoshoot. Jadi Sarah busy is good. Busy is good. Yes, Sarah dah my chapter on life yang tu Sarah nak tutup. Masa Ramadan hari tu Sarah tutup dah, sudah habis. So Sarah mulakan dengan hari yang bahagia dan Sarah happy dan Sarah nak move on dan dah move on dah pun dan Sarah nak fly high. Itu yang Sarah nak. Sarah tak nak buang masa lagi dah. Sarah just nak fly high. Dan alhamdulillah 100 episod ni membuktikan yang Sarah boleh. Kan? Sarah membuktikan Sarah boleh. Dan besok Sarah nak pergi Jakarta dah, fly selama seminggu. So balik Sarah sambung balik lagi Hijrah Jannah ni shoot. So kita dah di second block. So Sarah memang nak keep myself busy as well. Business ada, lagu pun ada bersama dengan Adik Govinda tu. Lepas tu filem pun ada. Banyak filem menanti Sarah sebab Sarah hari tu masa Ramadan Sarah dah meeting berjumpa dengan Mas Hanong. Wow. Ya, Sarah jumpa dengan Mas Hanong sendiri dan Mas Hanong pun dah offer Sarah depan-depan. Jadi banyak lagi projek-projek Sarah nak buat. Jadi Sarah tak nak lagi nak terkuburkan diri seperti Sarah dekat sini saja. I want to fly high. So tutup chapter tu yang tak berfaedah. Sarah actually setiap bulan Sarah fly pergi Jakarta. So actually turns out besok ada court case kan. So lepas Sarah habis lah, Sarah terus pergi airport. Ha, busy is good. Betul. So Allah tarik sini, so Allah bagi sini. It's okay. Penat menjadi Sarah? Penat. Okay, macam mana you handle everything? Tapi alhamdulillah Sarah ada support system yang bagus. Dan bila Sarah bekerja, semuanya yang ada dengan Sarah semua memberi kerjasama kan. Barisan pelakon semua alhamdulillah ada masalah. Dan yang paling penting sekali fokus Sarah adalah anak-anak. Anak-anak. Walau Sarah busy macam mana pun, Sarah tetap memberi masa kepada anak-anak Sarah.